Sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hari ini tanggal 26 Ramadan. Jumaat yang terakhir di bulan Ramadan bagi tahun 1437 Hijriah. Saya berpesan kepada diri saya yang berdiri di hadapan anda di atas mimbar mulia ini untuk saya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan pesanan itu saya panjangkan kepada tuan-tuan abang-abang ayah ayah anak-anak yang hadir jemaah ini untuk sama-sama kita meningkatkan juga darjah ketakwaan kita kepada Allah takwa itu meninggalkan segala larangan Allah dan melaksanakan segala suruhan dan darjah ketakwaan itu jangan dibiar dia jatuh. Jangan dibiar dia berkurangan. Pastikan dia bertambah daripada hari ke hari. Hadirin rahimakumullah. Hari ini juga menyaksikan bahawa Ramadan berbaki tiga atau empat hari saja lagi. Maka menangislah mereka yang disebut sebagai ulul albab yang disebut sebagai ibadur rahman yang dikatakan ulul nuha orang yang bijak yang pandai yang tahu bahawa Ramadan akan pergi meninggalkan dirinya Ramadan pasti datang lagi tahun hadapan tetapi yang paling dibimbanginya dirinya belum tentu akan ada bersama menyambut Ramadan di tahun yang akan datang Hadirin rahimakumullah Lihat sahaja di dalam sholat salat Jumaat pada hari ini. Tahniah saya ucapkan alhamdulillah untuk yang awal dan hingga selama-lamanya. Kerana dengan izin limpah dan kurnianya berkat usaha yang hebat daripada pengurusi sampai kepada ahli karya di sini tersergam indahlah surau as-sabah yang memuatkan ribuan jemaah memberikan keselesaan kepada penyembah Allah yang maha pemurah lagi maha pengasih dan hari ini menyaksikan bahawa hamba-hamba Allah itu menangis teresak-esak lalu ada orang bertanya kenapa kamu menangis sedangkan idul fitri semakin hampir maka dijawab oleh hamba Allah ini kerana yang akan meninggalkan aku adalah kekasih yang tahun hadapan dia datang belum tentu aku boleh bermadu asmara dengannya sedangkan keraian yang akan disambut itu benar pasti tetapi tempohnya hanya sehari sebab itu ibadah rahman ini yang Allah sebut dalam Al-Quranul Karim mereka ini disebut alladheena yamshuna 'alal al ardi hauna mereka ibadur rahman yamshuna alal ardi hauna. Mereka berjalan di atas muka bumi ini menghina diri. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang jahil. Apa maksud jahil di sini? Tidak tahu membeda kekasih yang semakin meninggalkan kita dengan nak menunggu sebelas bulan lagi Menunggu kekasih itu datang Ada orang mengatakan patutnya gembira Bakalah merecun Hiaslah rumah Karena syawal semakin tiba Meleset sekali orang jahil ini Kerana orang bijak pandai hiasnya rumah Sewaktu menyambut Ramadan Cantiknya pakaian ia Sewaktu qiyamul lai Sepuluh terakhir Ramadan Kerana di waktu itu kekasihnya menanti dengan penuh setia. Hadirin rahimakumullah. Maka berkata sebahagian ulama antara tanda-tanda orang yang termasuk di kalangan orang yang dikasihi Allah. Maka di situ ada tujuh tandanya. Pertama, dia tidak dilalaikan dengan harta dunia. Dia tidak dilalaikan dengan materi dunia. Dia tidak dilalaikan dengan urusan dunia anak-anak. Dan dia memenuhi dunia ini dengan penuh makna dan juga manfaat. Hadirnya ke Jumaat bukan untuk tidur waktu khutbah. Tapi mendengar isi khutbah, menghayatinya dan membawa pulang untuk dikongsi bersama dengan ahli keluarga. Walau masjid ini dilengkapi dengan sistem penyaman udara yang hebat ambar kapet yang selesa itu semua tidak membuai-buainya untuk tidur tetapi menghayati jumaat ini jumaat yang terakhir tadi saya mendengar khabar seorang waris dari seorang anak yang belajar di Ma'had Hamidiyah Kajang ayahnya meninggal dunia tengah hari tadi yaumul jumaah Allah mengambilnya dalam Ramadan Allah mengambil sepupu saya dalam perjalanan ke Lodging Gua Musa, Kelantan Darul Na'im menghantar bantuan hari raya Pada Ramadan Jadi mereka ini jenis manusia yang tidak dilalaikan dengan dunia Mereka tahu Allah ambil mereka bila-bila masa Maka mereka bersedia Golongan yang kedua kata ulama Akhlaknya semakin mulia Maunya tidak semakin mulia kerana daripada pertama Ramadan Dia melihat majlis-majlis ilmu lalu mendatanginya Dia bertemu dengan alim ulama yang hebat dalam tiap-tiap malam Ramadan Diajarkan akhlak Diajarkan akidah Diajarkan syariah Mengikut tuntunan jalan ahlu sunnah wal jamaah yang sahihah Yang arusnya perdana yang bukan sekadar mengaku tetapi jadi-jadian sifatnya maka orang itu akhlak terbentuk dirinya menjadi semakin baik sebab itu Ramadan bila bila nabi sebut Wa waqiru kibarakum warhamu sighakum Ramadan bulan di mana kamu muliakan orang tuamu dan Ramadan di mana bulan kamu kasih orang-orang muda di kalangan kamu kita lihat dalam salat yang indah di Masjid Al-Sabah ini diselang-selikan yang muda dan yang tua. Arti akhlak kita semakin bertambah kerana kita memuliakan yang tua, mengasihi yang muda. Ketiga kata ulama diberi kefahaman ilmu agama. Orang yang semakin hari semakin baik ini termasuk golongan yang Allah kasih ini. Semakin hari semakin dilihat bahawa dia faham agama. Mungkin dahulu kaidah menegurnya tertentu. Dia tidak tahu bagaimana menggunakan kaidah yang lembut, asyik tegas memanjang. Apabila dia berjumpa dengan ilmu Allah yang sahih, maka dia faham agama. Tegur itu digunakan sesuai dengan tempatnya. Pencegahan mungkar itu digunakan sesuai dengan situasinya. Adakah lembut, ada kala tegas Ada kala tidak kasar Tapi orang yang kena tegur itu Terasa dirinya dikasari Maka berlakulah salah faham Sebenarnya Semuanya untuk mencari kebaikan Di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Dan antara bukti Saya lihat pada hari ini 26 Ramadhan Ialah anak-anak kita yang berada di tingkat atas ini banyaknya tidak lagi bunyi seperti dahulu yang kita dengar Senyap Mendengar khutbah Tahu adabnya Dan tahu hukum hakamnya Yang masih bercakap-cakap itu belum belum pandai lagi agamanya Maka belajarlah lagi Hadirin rahimakumullah. Kata ulama lagi yang keempat orang yang dikasihi Allah ialah orang yang diberi kekuatan amal saleh. Dia tahu bahawa hidupnya tidak lama. Dia tahu bahawa hari akhirat tempohnya sehari tapi puluhan ribu tahun di dunia. Maka dia tidak meninggalkan sedetik pun untuk menyembah Allah. Apabila azan dialunkan, dia akan bangun untuk salat dua rakaat walaupun hukumnya sunnah. Sama ada dia sunnah yang muakkadah atau ghair muakkadah, dia tetap tunaikan. Kerana dia tak kira sunnah itu mu'akkadah atau tidak Yang dia tahu Dia mesti sembah Allah Dia mesti letakkan dahinya Di kedudukan yang terkebawah Iaitu di atas sana Di atas sajadah Dan meninggikan papan punggungnya Tanda dihina diri Mu'atabah kata Imamul Ghazali Rahimahullahu ta'ala wa arfa Bahawa yang mulia hanya Allah Dirinya boleh jadi hina tapi yang akan muliakan ialah Allah Subhanahu wa taala. Jadi amal itu dilakukan dengan kekuatan dirinya, dilawannya nafsu, dibangunnya malam. Walaupun malam itu mungkin letih diselimuti dengan segala masalah yang ada. Tetapi dibuang semuanya. Dibersihkan diri, diangkat takbir Allahu akbar. Disebut Allah engkau yang maha besar. Aku yang maha hina sujud padamu Ya Allah Dia bercakap-cakap dengan Allah Ya Allah katanya umurku semakin singkat Tetapi dosaku semakin bertambah Kaifah ya Rabbi Bagaimana halnya aku ini dengan engkau Wahai Tuhanku Aku tidak akan mampu membawa semua-semuanya Lalu dia berdoa lagi dengan katanya Ku hamparkan dosa ku padamu ya Allah kalau kau ampunkan aku maka itu yang saat selayaknya bagimu tapi kalau engkau menolak wa intardu kalau engkau menolak permintaan ini ke mana lagi aku akan cari selain engkau ya Allah dan ulama menyambung yang kelima orang yang dikasihi Allah suka melakukan ketaatan perintah Allah yang dicarinya hanya perkara taat yang dijauhi ialah perkara yang ditegah Allah Subhanahu wa taala. Asal kita lihat dirinya kita tahu ini ahlullah, ahli Allah. Ini orang yang tahu darul akhirah, darul baqa', negeri yang kekal. Yang keenam, orang ini dijauhkan dari dosa dan maksiat. Apabila dia mengenangkan dosa dan maksiat ini maksudnya kedurhakaan pada Allah. Dia ingat dia ketika dia durhaka melakukan dosa air matanya akan mengalir. Pecahlah empangan kelopak matanya. Berhambur keluar mutiara-mutiara suamnya. Allah haramkan matanya dari disambar oleh api neraka Allah. Yang ketujuh yang terakhir kata ulama orang ini diakhirkan hidupnya dengan husnul khatimah matinya dengan mati yang baik. Mati yang baik Jangan disuka mati atas katil saja Dan tak semestinya orang yang mati kemalangan itu Matinya buruk Saya melihat bagaimana orang yang dahinya sujud pada Allah Kemalangan hancur wajahnya Tetapi dahinya tidak bercalar walau segaris pun Allah memelihara dahi yang sujud padanya selalu Barakallahu li walakum bil quranil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا، وأستغفر الله العظيم لي ولكم، ولسائر المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين والمؤمنين، ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين أجمعين. الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون حضرين رحمكم الله dalam khutbah Seperti halnya khutbah pertama kita akan sempurnakan semua rukunnya. Maka termasuk dalam rukunnya itu berpesan dengan takwa. Saya pesan diri saya dan tuan-tuan supaya kita bertaqwa kepada Allah. Dan tidak akan ada seorang pun khatib atas muka bumi ini setiap kali jumaat khutbahnya lupa berpesan untuk takwa kepada Allah. Jika berlaku sedemikian pincanglah jumaat pada hari itu. Hadirin rahimakumullah dan hal ini Allah berfirman lagi ittaqullah faqad fazal muttaqun bertakwalah kamu kepada Allah sesungguh-sungguhnya telah berjayalah orang-orang bertakwa hari ini hari mulia Jumaat ditambah Ramadan banyakkan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salawat itu biar kita zahirkan bunyinya, biar jahar, biar kuat terang mendengarnya. Bukan kita bersalawat secara sir. Apatah lagi apabila mendengar nama Nabi disebut, bukan laqab, bukan kunyahnya, bukan gelaran, bukan nama timang-timangan. Ingat, tiga anak tangga khutbah, khut, mimbar Nabi ketika nak berkhutbah. Ingat kan yang Nabi pusing ke kanan Nabi sebut amin Naik tangga kedua amin Tangga ketiga amin Saya ulang sedikit Tangga pertama itu Jibril datang sebut Celaka umatmu ya Rasulullah Selepas Nabi Jibril bagi salam Mereka yang Ada orang tuanya bersama dirinya Sempat dia pelihara jaga orang tuanya Tetapi dia tak jadikan orang tua itu Sebagai satu jalan dia bertemu dengan syurga Allah Celaka orang itu Nabi aminkan tangga yang kedua, datang lagi Jibril bagi salam sebut, Ya Rasulullah, celakalah di kalangan umatmu ini mereka yang mendengar namamu disebut saya ulang, mendengar namamu disebut tapi diam membungkam seribu bahasa seolah-olah tak kenal siapa orang itu tapi malam harinya bersorak hingga tergejut bayi yang sedang tidur nyenyak kerana menyokong bola sepak minat masing-masing Tangga ketiga Nabi sebut amin lagi kata Nabi waktu itu Jibril datang beritahu bahawa celaka di kalangan umatmu Yang Ramadan tiba dia sempat bersama Ramadan Tapi Allah tidak ampunkan dosanya Sebab dia tidak mohon keampunan dengan Allah Maka hari ini banyakkan salawat kepada Nabi Sama-sama mendengar ayat ini dibaca Dan selepasnya bersalawatlah kepada Nabi Dan ingat tidak menghilangkan kebajikan Jumaat dengan bersalawat pada Nabi dalam jahar yang tak dibenarkan mengatakan omsit diam wahai saudaraku yang tu tak boleh sebab yang berkhat yang bercakap ketika Jumaat hanyalah khatib. Alhamdulillah min al rajim Inna wa malaikatuhu yusallun ala Ya ayuhal amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم انا نسالك ونتوسل اليك بنبيك الامين ونسالك بحق القران ونسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العظمى ان تحفظ بعين عنايتك الربانيه وبحفظ بقايتك الصمدانيه جلاله ملكنا المعظم سلطان سلاغور سلطان ادريش شاه إدري الحاج ابن شرف الدين ادريش الحاج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج اللهم ادم العون والهدايه والتوفيق الصحة والسلامة منك لولي عهد سلام تنقو أمير شاه ابن السلطان شرف الدين إبريل الشاه في أمن وصلاح